kerajaan bersetuju untuk pihak polis membuka semula kertas siasatan berhubung kematian pembantu politik DAP Teoh Beng Hock. Identiti tiga mangsa yang dilaporkan rentung dalam kebakaran sebuah rumah di kampung Blok 5 Pitas pada awal pagi Khamis telah dikenal pasti. Tun Dr. Mahathir Mohamad menzahirkan perasaan sedih dan marah ke atas pembunuhan pemimpin tertinggi Hamas Ismail Haniyeh. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.